部都是车，哎，阿 K，你，啊，OK，看这个的啊场面，是基督徒的人都会知道，今天有一个节目，就是一个很多人一起在祷告的一个节目，就在那边，整万个人，所以我们现在就过去那边看一下，OK，很特别。因为有一般有比达有华人，全部都在一起，场合就是这样。Hello，一个很健康的一个活动，因为是祷告，OK，我们去里面看。Rainbow 很可怜，因为要跟我们说没有位置要荡下来。OK，到了里面应该不大能够讲话，因为有一点吵，所以给你们看画面。啊，里面要排队。啊，不可以带香烟。这边好。啊，OK，Thank you。OK。Hello，很多人欢迎我们，我，嗨，大家。讲是10000多个人呢、啊，应该会。不是来、啊？有，他们全部在那边前面。啊，你刚才讲来。我做 grab 啊。现在是差不多要开始了，刚才看没有什么多人，可是现在呢？可是现在你看，很多人现在，很多人，啊，这边拍东西，这边拍东西，我这样的装扮是不是不像 Rainbow 蔡阿宝？ Yeah, 其实看到是会看到说就是 Rainbow 蔡阿宝，是今天的装扮是很老实的，今天还是比较老实的哈，对，我们早在拍。虽然是烟雾一样很厚，但是还是一样很多人。你看我的背后，很多人 ，OK。所以我们再看多一点画面，厕所都排长龙，很多人也是在等厕所。Siapa pada malam hari ini datang dengan penuh kerinduan ada di tempat ini, mari kita arahkan hati kita, arahkan pandangan kita, arahkan pikiran kita hanya kepada Tuhan. Saya, kita akan mengalami sesuatu yang luar biasa pada malam. Gambar, mungkin Anda mau send kepada seseorang, pastikan jangan menggunakan flash. Janji Tuhan, 2 atau 3 orang yang berkumpul di dalam namanya, dia hadir. Thank you.
rohani dari ayat ini adalah banyak orang mati rohani. Saya tahu suatu hari kita akan mengalami kebangkitan tubuh. Kalau kita mati atau kita belum meninggal dunia, Yesus datang kembali. Besok malam kita berjumpa dan bertemu. Bawa jiwa, bawa mereka yang membutuhkan Tuhan. Tuhan menyertaimu, hai saksi-saksi Tuhan, hingga ke setiap kota, sekolah, rumah, dusun, tempat kerja. Jadilah api. Okay, 所以现在是已经结束了，那其实呢，明天是还有的，但是我就拍这样短短啦，就是大概看看啦这边的画面这样啊，它的场面，然后来了多少人，大概有20000多个人。OK啦，所以这个影片就到这里结束了，OK。